bakal hilang entah ke mana. Bila jiwa muda diapi-apikan, anak muda naif membunuh bakal pewaris takta tanpa menjangka kesannya kepada dunia. Maka bertempurlah kuasa-kuasa besar dengan ego meninggi lantas merobekkan keamanan sejagat. Didik TV KPM Hai Assalamualaikum, salam sejahtera anda sedang menyaksikan Didik TV KPM hari ini bersama-sama dengan saya Ria selaku pengacara anda. Apa khabar murid-murid di rumah? Didoakan dalam keadaan yang sihat, sejahtera. Ingat terus kekal mematuhi SOP ke mana jua kita pergi. Okay? Dan hari ini untuk slot menengah atas kita akan belajar mata pelajaran sejarah. Nak tahu siapakah guru berpengalaman yang akan bersama-sama dengan Ria pada hari ini? Ayuh kita saksikan dahulu profil beliau. Bye! Baik, itulah dia kita dapat saksikan profil guru kita pada hari ini. Dengan itu, Ria ingin mengalu-alukan sekali lagi kedatangan Cikgu Cik Rohani ke studio. Assalamualaikum, Cikgu. Apa khabar? Waalaikumsalam, Ria. Khabar baik. Alhamdulillah. Ah, mungkin murid-murid ingin mengenali lebih dekat Cikgu Cik Rohani. Silakan memperkenalkan diri, Cikgu. Okey, baik. Terima kasih, Ria. Okey, nama saya Cikgu Cik Rohani binti Cik Awang ah bertugas di SMK Jahantut ya itu saja ya hmm, dan paling penting berpengalaman dah 25 tahun mengajar semua ya, insyaallah ya ya okay. okay, baik cikgu tak lengkaplah kalau sesi pembelajaran kita pada hari ini kalau tak ada murid-murid di Google Meet cikgu ya betul hmm, mungkin cikgu nak memperkenalkan murid-murid yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini silakan okey okay baik terima kasih ya Okay, bersama-sama cikgu hari ini cikgu bawakan empat orang anak murid cikgu untuk menemani cikgu pada hari ini Okey, cikgu minta anak murid cikgu yang pertama untuk memperkenalkan dirinya. Okey, Ziki silakan perkenalkan. Selamat sejahtera. Saya Wong Ziki dari SMK Jerantut. Selamat berkenalan. Okey, seterusnya. Ah, seterusnya. Ah, Syarifah kenalkan. Hmm. Jadi Syarifah. Hello semua. Saya Syarifah Rukaya dari Sekolah Menengah Kebangsaan Jerantut. Selamat berkenalan. Okey, seterusnya Adik Siti no, Mazlina. Azlina. Ya, Siti silakan. Assalamualaikum. Nama saya Siti Namazina. Boleh panggil Siti dari SMK Jatut. Salam berkenalan. Ah, Okey. Okay. Dan yang terakhir, cikgu? Ya, yang terakhir. Silakan Brian. Kenalkan. Selamat sejahtera. Saya Brian Ong Yihon daripada SMK Jatut. Selamat berkenalan. Okay. Okay. Baik itulah dia murid-murid yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini Dan cikgu mungkin boleh uh, cikgu kongsikan standar pembelajaran kita Bagi mata pelajaran sejarah perang dunia pertama hari ini cikgu Ya, okey baik. Oleh ya, terima kasih ya. tajuk kita hari ini uh, sangat menarik iaitu uh, berkaitan dengan perang dunia pertama. Uh -huh. Okey, uh, dan uh, apakah uh, standard ya, pembelajaran yang akan uh, cikgu gunakan pada hari ini iaitu 10.1.2 menerangkan latar belakang perang dunia dan ah uh, cikgu gunakan juga elemen kewarganegaraan iaitu K10.1.5 menerangkan kepentingan keamanan dunia kepada negara kita. Okey, okay. ini standard pembelajaran pada hari ini. Okey, cikgu kau tengok kat depan Ria ni cikgu ada banyak replika cikgu. Boleh tak Ria tahu daripada mana ni cikgu? Ya, yeah. sebenarnya replika ini cikgu ambil khusus ya dari Galeri SMK Mahmud. Ya, yang sebenarnya replika ini diperbuat daripada kayu, khusus untuk digunakan sebagai bahan bantu mengajar dalam PDP sejarah ya. Bukanlah replika, bukanlah yang sebenar ya, hanya daripada kayu, susu oh. dan juga besi. Ya. Ah okay. untuk membantu memahami tajuk perang dunia pertama. Mm hmm ada mungkin faktor perang dunia pertama cikgu kita nak teruskan. Okey baik okey okay. cikgu kongsikan subtopik yang pertama adalah mm -hmm. faktor perang dunia pertama. Okey apakah faktornya yang pertama ialah persaingan kuasa imperialis. Ya persaingan kuasa imperialis ini bermakna penjajah. Okey berlaku persaingan kuasa penjajah Terutamanya di antara Jerman dengan Perancis di mana mereka ini bersaing untuk mendapatkan bahan mentah dan memperolehi tanah jajahan. Mendapatkan tanah jajahan bagi memperolehi bahan mentah. Selain itu, kuasa ini juga bersaing untuk memasarkan hasil industri mereka. Okey, cikgu nak tanya kepada anak murid yang cikgu bawa pada hari ini, apakah tiga bahan mentah yang sangat bernilai untuk kuasa penjajah ini? Cikgu nak tanya, okey Ziki, ah cikgu hmm. nak minta Ziki berikan jawapan. Apakah tiga bahan mentah ini? Hmm, silakan. Bahan mentah yang bernilai seperti petroleum, arang batu dan biji timah. Okey, tepat sekali Ziki ya. Jawapan awak bagus, Tania. Okey, dan di sini juga ya, cikgu dah letakkan tiga bahan mentah iaitu uh, biji timah ya, kemudiannya petroleum dan juga alam batu. Alam batu ni ialah yang di lombong ya, bukan yang digunakan kat dapur ya. ya. Uh, yang di lombong ya. <laughs> Okey, ini uh, apa dia? faktor yang pertama. Uh -huh. Seterusnya kita lihat pula faktor yang kedua. Okey, Faktor yang kedua tercetusnya perang dunia pertama ialah wujudnya pakatan ketenteraan di Eropah. Okay, pakatan ini adalah muncul di antara pakatan kuasa tengah dengan pakatan bertiga. Apa kesannya? Kesannya menyebabkan politik Eropah menjadi tidak stabil. Dan uh, kuasa ini, pakatan ini bersaing untuk mendapatkan tanah jajahan dan menghasilkan senjata moden dan mereka ini sedia berperang bagi mempertahankan kepentingan masing-masing. Okey, cikgu nak tanya lagi ya, anak-anak yang bersama cikgu hari ini. Okey, apakah tiga negara anggota yang menyertai pakatan kuasa tengah? cikgu nak minta Syarifah. Ah, okey, Syarifah nyatakan apakah nama negara anggota pakatan kuasa tengah? Silakan. Negara yang terlibat dalam Pakatan Kuasa Tengah ialah Jerman dan Austria-Hungary. Kemudian pakatan ini disertai pula oleh Bulgaria dan Empire Uthmania. Wah, hebat Syarifah. Tanya. Cikgu minta tiga, dia bagi empat. Ya, ya? Hmm, ha, jadi berapa ganjaran empat. cikgu kita ya, nak berikan? Ya, ini kita boleh bagi lima bintang ni. Ya? Wah. kita minta tiga, dia bagi empat. Okey, Tanya Syarifah. Hmm. ya? dan seterusnya, Okey, uh, cikgu nak minta pula uh, anak murid cikgu untuk menyatakan pula apakah tiga negara yang menganggotai Pakatan bertiga. Cikgu nak minta satu-satunya jejaka yang Cikgu bawa hari ini. Hmm. Brian, silakan. Silakan, Brian. Negara-negara yang mengakutai Pakatan Tiga ialah Britain, Perancis dan Rusia. Pakatan ini disokong oleh Serbia, Itali, Romania, Portugal dan Greece. Okey, hmm. Tania pun hebat juga ni ya. Kita minta tiga, dia bagi enam sekaligus. Ha, <laughs> Tania Bayan, cikgu bagikan lima bintang juga. Oh, ya. pakatan bintang. bertiga, dinamakan pakatan bertiga sebab sebenarnya pakatan ini dianggota oleh tiga negara pada mulanya. Hmm. Iaitu Britain, Perancis dan juga Rusia. Selepas itulah baru disertai oleh negara lain. Okey, okay, ya, Tania. Seterusnya, kita pergi kepada faktor yang ketiga. Faktor yang ketiga ialah krisis di rantau Balkan. Okay, krisis ini berlaku akibat permusuhan di antara Austria Hungary dengan Serbia. Ya, apabila Austria Hungary telah menuduh Serbia ini menghasut rakyatnya yang berketurunan Serb untuk membebaskan diri. Apa kesannya? Kemuncaknya ialah apabila Archduke Ferdinand yang merupakan pewaris takhta telah dibunuh bersama dengan isterinya Sophie oleh pemuda Serbia. Inilah sebab serta merta yang mencetuskan berlakunya Perang Dunia Pertama. Okay. inilah dia sebab serta merta. Seterusnya, kita pergi pula kepada kronologi Perang Dunia Pertama. Ya. Okay. Kronologi yang pertama ialah apabila tadi cikgu dah kongsikan bahawa faktor serta-merta apabila Ferdinand Hdu Ferdinand mati dibunuh ya oleh pemuda berbangsa Serbia jadi apa kesannya pada 2.8 Julai 1914 Austria-Hungary dengan sokongan Jerman telah mengistiharkan perang terhadap Serbia ya mm -hmm. dan kemudiannya apa lagi berlaku pada 30 Julai 1914, Rusia pula telah memberikan bantuan ketenteraan untuk mempertahankan Serbia. Jadi, apabila Rusia masuk campur, maka pada 1 Ogos 1914, Jerman telah mengistiharkan pula perang terhadap Rusia. Dan Jerman ini sekali lagi 3 Ogos, ya, dua hari selepas itu sekali lagi Jerman mengistiharkan pula perang terhadap Perancis. Kenapa? Sebab Perancis ini dia menyatakan sokongan terhadap Rusia. Dan cara yang paling cepat untuk Jerman ini menyerang Perancis adalah dengan cara mencoboh Belgium. Sebab Belgium itu dia berdekatan dengan Perancis. Okey, maka apa berlaku pula selepas itu? Ya? Nampaknya hebat ya Jerman ini. Dia serang Rusia, hmm. dia serang pula Perancis, ada ceroboh Belgium. Apa berlaku? 4 Ogos, esokannya Britain telah menyatakan sokongan mereka terhadap Rusia dan Perancis. Ya? Apabila Britain ini telah menyertai Pakatan Bertiga. Tujuan dia untuk memerangi Jerman yang mencoboh Belgium dan kemudiannya pada bulan Oktober 1914 Empayar Ottomania pula menyertai peperangan dengan memihak kepada pakatan kuasa tengah ya yang diketuai oleh Jerman tadi ya dan apa berlaku pula selepas itu pada Mac bulan Mac 1915 tanpa disangka-sangka Itali menyertai pakatan Bertiga. Dan akhir sekali, pada bulan April 1917, Amerika Syarikat telah menyertai peperangan dengan memihak pakatan bertiga. Mm -hmm. ha, ya, nampaknya akhir sekali ya. Ha, Perang Dunia Pertama ni ya, dia berlaku pada tahun 1914 hingga 1918 ya. Dan kalau kita lihat, Amerika Syarikat ni menyertai pada tahun 1917 ya dan nak hampir hujung dah Perang Dunia Pertama. Okey, jadi itu dia kronologi yang berkaitan dengan Perang Dunia Pertama. Okey, okay, ada nak tanya tak? Okey, anak-anak murid cikgu ada nak tanya apa-apa tak berkaitan dengan apa yang cikgu dah terangkan tadi? Okey, mungkin boleh angkat tangan. Okey. Saya, cikgu. Okey, Siti. Siti. Okey, bagus Siti. Okey, Siti nak tanya apa Siti? Uh, kenapa Amerika Syarikat akhirnya terlibat dalam Perang Dunia Pertama, cikgu? Okey bagus eh ya? soalan yang bagus. Tahniah Siti ya. kenapa Amerika syarikat ni boleh terlibat ya? Asalnya Amerika ini tak terlibat ya. 1917 baru dia menyertai. Okey, sebenarnya Amerika ini dia pada mulanya dia mahu lah ya. tidak mahu terlibat. Tetapi kemudiannya kapal-kapal dagangnya di lautan Atlantik telah diserang oleh kapal selam Jerman. Okay, ada satu kapal selam Jerman yang dinamakan sebagai U-boat Ya, telah menenggelamkan kapal-kapal dagang Amerika Syarikat ini di Lautan Atlantik. Kemudian yang kedua selain daripada itu, bocornya Telegram Zimmerman. Apabila Amerika mendapat tahu bahawa Menteri Jerman telah mengajak Meksiko untuk bersama-sama menyerang Amerika jadi inilah faktor yang menyebabkan kenapa Amerika Syarikat ini akhirnya campur tangan dan menyertai pakatan kuasa Bertiga. Okey ya. jadi cikgu nak jelaskan lagi dengan lebih lanjut ya. cikgu kembali kepada peta. Okey supaya anak murid cikgu dapat melihat ya berkaitan dengan negara-negara yang menganggotai pakatan Bertiga. Ha, ya, ha, tambah tiga tu kalau dilihat ya, ha, yang berwarna hijau, ha, yang berwarna hijau ni ya adalah ha, bertiga, mm -hmm. ya, ha, iaitu ha, Rusia, ya, ha, kemudiannya ha, Banci, ya, apa dia lagi tu? Itali, okay, Itali, ha, kemudiannya disertai oleh ha, Romania, ha, Serbia ni tadi lah, ya, yang mm. dia bergaduh tadi, ya, mm Serbia ni yang membunuh pewaris takhta oh. Austria Hungary. Kemudian Bulgaria ya ada bukan okey Bulgaria ni dianggota anggota pakatan kuasa tengah. Mm -hmm. kemudian kemudian Abid. apa lagi ya Britain. Abid. Britain juga termasuk ya dalam pakatan bertiga. Ireland cikgu. Ya ya. Mm. dan kemudiannya pakatan kuasa tengah pula kalau tengok ya jika dilihat ini Jerman ya Jerman mm. Kemudiannya inilah sekutu dia, ya? kawan dia iaitu Austria-Hungary dan kemudiannya disertai oleh Bulgaria dan juga Empayar Ya, Kalau dilihat ni, ya agaknya kuasa mana yang paling banyak sokongan sama ada kuasa tengah ataupun uh, pakatan bertiga ni yang hijau ni. Kalau ia tengok yang mana? Banyak hijau ke banyak yang warna macam kelabu? Kalau ia tengok macam banyak hijau, cikgu. Ya, tepat. Hmm. Inilah kuasa-kuasa yang menyokong pakatan bertiga. Hmm. Ya, disokong oleh banyak kuasa. Ya, manakala Jerman ini, walaupun dia hanya disokong oleh Austria-Hungary dan juga Empayar hmm? Ottomania, tapi Jerman ini dia berjaya menakluki banyak kawasan dan apabila tadi cikgu sebut ya apabila cikgu sebut Jerman ini telah uh, apa dia telah menyerang uh, Rusia uh, kan mm -hmm. Jerman telah menyerang Rusia apabila uh, Rusia telah memberikan bantuan kepada uh, Serbia uh, sebenarnya Rusia ni kalah oh. uh, apabila Jerman menyerang dia uh, Jerman ni dia sebenarnya um, satu uh, bangsa penciptalah bangsa yang hebat dia mempunyai kekuatan angkatan bersenjata Ya sebab itu dia ni boleh mencoboh, dia ni berani mencoboh Rusia, dia berani menyerang Pancis, dia juga berani mencoboh apa dia tadi? Dia berani juga mencoboh Belgium. Nah ni ya, Belgium. Nah ya dia mencoboh Belgium. Ya untuk dia menakluki Perancis, untuk dia menguasai Perancis ya, sebab sebenarnya Jerman ini dia mempunyai kekuatan persenjataan. Wow. Ya? Kalau dilihat ya Cikgu bawa hari ini bersama-sama dengan Cikgu hmm. ada replika senjata. Ini adalah senjata yang telah dicipta oleh pasukan Jerman. Ya boleh tak saya pergi ke depan sedikit? Ah boleh Cikgu. Okay saya pergi ke depan sedikit. Ini adalah contoh senjata. Yang telah dicipta oleh Jerman ya. Ha, kalau Jerman, dilihat, ha, berat tak? Ha. Ah. Ah. Kalau Jom dilihat ini misalnya ya antara contoh mm -hmm. senjata MG42. Okey, ah uh, MG42 kalau dulu uh, dia umpama kalau hari ini dia umpama mm -hmm. macam machine gun lah. Ah okay. machine gun ya, dia banyak peluru boleh tembak. Mm. Ah ini adalah MG42. Ini adalah uh, K98 ya yang juga dicipta oleh uh, askar asker uh, oleh apa uh, dia bangsa Jerman hmm. ya dan uh, seterusnya, apa dia lagi ya okey uh, itu adalah uh, contoh uh, bom uh, bom tangan uh, juga bom tangan buatan Jerman yang sebelah uh, uh, ya yang di sebelah kanan tu ya uh, hmm. kalau dilihat yang warna kuning tu uh, itu adalah yang warna kuning dekat dengan topi tu Okey. Ha, dekat dengan topi tu, ha, dengan topi askar tu. Ah ha, itu, Oh minta maaf oh, ya. Ah ha, ha, ha. dia terjatuh pula. Ha, tak okay. apa ya. Dan ini semua replika ya cikgu. Ha, ah yeah. sekali lagi ini adalah replika yeah, sahaja. Replika sahaja mm -hmm. yang digunakan khusus untuk membantu uh, pembelajaran sejarah ya yang berkaitan dengan tajuk ini. Okey. Okay. Baik, itulah dia. Kita dah pun uh, dapatkan penerangan daripada cikgu uh, kita pada hari ini mengenai faktor dan juga peristiwa perang dunia pertama kita akan kembali lagi selepas ini terus bersama kami dalam detik TV KPM. Anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM hari ini untuk slot menengah atas kita nak belajar mata pelajaran sejarah Perang Dunia Pertama. Dan Ria masih lagi bersama-sama dengan Cikgu Cik Rohani kita. Cikgu mungkin kita nak teruskan dengan persidangan damai Paris. Cikgu silakan. Ya, yeah, okey baik ya. Kita pergi pada sub topik yang kedua. Uh -huh. Ya, sub topik yang kedua adalah berkaitan dengan persidangan damai Paris, ya. Kalau dilihat apa dia penyertaan Amerika Syarikat dalam Perang Dunia Pertama menyebabkan pakatan Bertiga telah memenangi Perang Dunia Pertama ini. Eh jadi akhirnya pakatan Bertiga ini dia telah menyusun satu persidangan damai yang dinamakan sebagai persidangan damai Paris yang dibuat ya pada 18 Januari 1919 khusus untuk membincangkan syarat perdamaian selepas perang. Apa tujuan persidangan damai ini adalah untuk memastikan Jerman tidak lagi menjadi ancaman kepada keamanan di Eropah dan hasil dari persidangan ini maka lahirlah satu deklarasi yang kita panggil sebagai deklarasi 14 perkara Woodrow Wilson sebagai asas perdamaian dan dalam deklarasi ini ada dua prinsip utama iaitu penentuan nasib negara oleh rakyat dan sempadan negara berasaskan bangsa ya inilah dia isi penting yang berkaitan dengan persidangan damai Paris okey baik ya ada tak anak-anak murid cikgu nak bertanyakan pada cikgu berkaitan dengan persidangan damai Paris ini untuk menambahkan lagi kefahaman okey boleh angkat tangan Syarifah. Okey, ya Syarifah. Okey. Silakan. Kenapa Jerman dianggap sebagai ancaman kepada keamanan Eropah? Okey, hmm. bagus soalan awak. Ya, kenapa Jerman dianggap sebagai ancaman kepada keamanan di Eropah. Ya sebenarnya kalau kita lihat ya tadi Jermanlah yang telah uh, dianggap sebagai memulakan perang. Ya. Apabila Jerman telah uh, apa dia? Apabila Jerman telah menyerang Rusia, uh -huh. Jerman juga telah uh, menyerang apa? Uh, Perancis dan kemudiannya Jerman juga telah mencoboh Belgium. Dan apatah lagi Jerman telah uh, meningkatkan kekuatan angkatan bersenjatanya. Maka sebab itulah Jerman dianggap sebagai ancaman kepada keamanan di Eropah papa. Okey, jelas Syarifah apa yang cikgu uh, bagi tahu sebentar tadi? jelas jelas cikgu oh, terima kasih sama-sama okay. Okay, baik cikgu Ria pun ada soalan juga cikgu yeah. berapa lama agaknya persidangan damai ini berlangsung cikgu wah bagus soalan Ria ini sebenarnya ya okey sebenarnya persidangan damai paris ini dia berlangsung selama lima bulan oh. okey di antara kuasa yang ada dalam pakatan bertiga. Oh. khusus untuk menyusun perjanjian damai selepas perang dunia pertama oh. ya lima bulan ya Okey. Okey. Baik cikgu. Ha. Kita teruskan cikgu? Okey. Baik. Okey. jadi cikgu sediakan satu aktiviti untuk anak-anak cikgu pada pagi pada hari ini ya iaitu yang cikgu namakan sebagai aktiviti baca berita challenge. Hmm. Ha, ya. Mana tahu kan oya ada bakat-bakat yang boleh kita kesan kan dalam ada, aktiviti cikgu. ini. ya. Mana tahu ya. Dan sebenarnya ini kali pertama ya a cikgu adakan aktiviti baca berita ini bersama dengan anak murid cikgu ini. Hmm. Okey, jadi a skripnya cikgu dah sediakan Sediakan. kan. Okey. Ya, ada kat depan. Jadi cikgu minta, okey, cikgu nak minta anak murid cikgu untuk membacakan berita. Siapa nak mula dulu? Ah okay. siapa nak mula dulu? Boleh angkat tangan. Boleh angkat tangan. Silakan siapa nak mula dulu? Ah Sharifah. Ya, bagus Sharifah ni. Okey, silakan. Okey, silakan Adik Sharifah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Anda sedang menonton buletin ilmu baru bersama saya Sharifah Rukayah. Istana Versailles, Paris, Perancis. Diplomat dari 30 buah negara telah berkumpul di istana bagi menghadiri persidangan damai Paris. Persidangan ini diadakan untuk membincangkan masa depan dunia setelah berakhirnya Perang Dunia Pertama. Presiden Woodrow Wilson, Presiden Amerika Syarikat telah mencadangkan 14 perkara dalam persidangan ini. Cadangan ini dikenali sebagai Deklarasi 14 Perkara Woodrow Wilson. Dua prinsip utama yang terkandung dalam deklarasi Woodrow Wilson ini ialah penentuan nasib negara oleh rakyat sendiri dan sempadan negara berasaskan bangsa. Empat kuasa besar dunia iaitu Amerika Syarikat, Britain, Perancis dan Itali yang mengawal persidangan ini telah menyusun semula peta Eropah. Sekian berita hari ini. Layari buletin ilmu baru untuk mendapatkan lebih banyak info terkini. Sekian terima kasih. Okey, hmm. bagus sangat Syarifah ni ya. Ah ha, bagus. Tahniah oh, okay. Syarifah ya. Berapa ganjaran uh, cikgu nak diberikan okay. diberikan Syarifah? Uh, ha, Okey, oh, cikgu empat bagi empat tepuk. Ah cikgu bagi empat tepuk, lah cikgu tepuk. Okey, satu, oh, dua, dua, tiga, tiga empat. empat. Okey, tahniah Syarifah ya. Ah ha, nampaknya ada bakat ni ya. Ah hmm. Cuma perlu digilap je. Kali pertama dah bagus macam ni ya. Betul. Okey, tahniah. Okey, siapa lagi nak sambung ha, aktiviti baca berita ni? Silakan. Ha, siapa lagi? Okey. Ah, dua-dua eh -dua, belum ya, berlumba. Okey, cikgu pilih uh, siapa dulu ya? Ah kita pilih Ziki lah dulu eh ya, sebab okay. cikgu nampak tadi Ziki yang terlebih awal. Okey, silakan Ziki. Selamat sejahtera. Anda sedang menonton Buletin ibu baru bersama saya Wong Ziki. Istana Versailles Paris branches. Diplomat dari 32 buah negara telah berkumpul di istana bagi menghadiri persidangan damai Paris. Persidangan ini diadakan untuk membincangkan masa depan dunia setelah berakhirnya Perang Dunia Pertama. Presiden Woodrow Wilson, Presiden Amerika Syarikat telah mencadangkan 14 perkara dalam persidangan ini. Cadangan ini dikenali sebagai Deklarasi 14 Perkara Woodrow Wilson. Dua prinsip utama yang terkandung dalam deklarasi Woodrow Wilson ini ialah penentuan nasib negara oleh rakyat sendiri dan sempadan negara berasaskan bangsa. Empat kuasa besar dunia iaitu Amerika Syarikat, Britain, Perancis dan Itali yang mengawal persidangan ini telah menyusun semula peta Eropah. Sekian berita hari ini. Layari YouTube Buletin Ilmu Baru untuk mendapatkan lebih banyak info terkini. Sekian terima kasih. Okey okay. bagus terbaik ya, Ziki walaupun uh, Ziki ini uh, berbangsa Cina tetapi uh -huh. sangat fasih ya membaca berita dalam bahasa Melayu Tahniah Ziki. Ha, cikgu berikan juga empat tepuk untuk Ziki. Okay. Satu, dua, dua, tiga, empat. empat. Okey, tahniah. tahniah. Walaupun Ziki. kali pertama hmm. ni ya. walaupun kali pertama. Tahniah Ziki ya. Ha, cikgu bangga dengan Ziki ya. Okey, okay. seterusnya ha, cikgu minta pula Siti. Ha, Siti hmm. tadi angkat tangan juga kan. Ha, cikgu nak dengar pula Siti baca berita kali ni. Okey, silakan Siti. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Anda sedang menonton buletin ilmu baru bersama saya Siti Namasina, Muhammad Sanik, Istana Versailles, Paris, Perancis. Diplomat dari 32 buah negara telah berkumpul di istana bagi menghadiri persidangan damai Paris. Persidangan ini diadakan untuk membincangkan masa depan dunia setelah berakhirnya perang dunia pertama. Presiden Woodrow Wilson, Presiden Amerika Syarikat telah mencadangkan 14 perkara dalam persidangan ini. Cadangan ini dikenali sebagai Deklarasi 14 Perkara Woodrow Wilson. Dua prinsip utama yang terkandung dalam Deklarasi Woodrow Wilson ini ialah penentuan nasib negara oleh rakyat sendiri dan sepadan negara berasaskan bangsa empat kuasa besar dunia iaitu Amerika Syarikat, Britain, Perancis dan Itali yang mengawal persidangan ini telah menyusun semula peta Eropah. Sekian berita hari ini. Layari laman sesawang buletin ilmu baru untuk mendapatkan lebih banyak info terkini. Sekian terima kasih. Okey, ah. tahniah juga Siti hmm. ya. Cikgu nampak sangat lancar sekali ya. Siti membacakan berita ni ya walaupun kali pertama ya. Insya-Allah ada bakat tu ya boleh digilap lagi. Okey. Okey, okay. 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 tahniah Siti. Okey, okey ya saya bagikan juga empat tepuk juga okay. untuk Siti. Okey, satu, dua, tiga, empat. Okey, tahniah Siti ya. bagus sangat. Hmm. Okey, dan yang terakhir ya. Ha, cikgu nak persilakan ha, satu-satunya jejaka yang cikgu hmm. bawa. Jejaka ni sebenarnya pemalu ni ya. ya? Hmm. Ha, dia pemalu kat kelas tapi cikgu bawa dia untuk dia membuang sifat pemalu dia sebab mm -hmm. dia sebenarnya pelajar yang sangat bagus ya, anak okay. murid yang sangat bagus. Okey, silakan Ryan. Silakan Ryan. Selamat sejahtera. Anda sedang menonton Buletin Ilmu bersama saya, Brian Ong Yuhon, Istana Versailles Paris, Perancis. Diplomat dari 32 buah negara telah berkumpul di Istana bagi menghadiri persidangan Damai Paris. Persidangan ini diadakan untuk membincangkan masa depan dunia setelah berakhirnya Perang Dunia Pertama. Presiden Woodrow Wilson, Presiden Amerika Syarikat telah mencadangkan 14 perkara dalam persidangan ini. Cadangan ini dikenali sebagai Deklarasi 14 Perkara Woodrow Wilson. Dua prinsip utama yang terkandung dalam deklarasi Woodrow Wilson ini ialah menentukan nasib negara oleh rakyat sendiri dan sempadan negara berasaskan bangsa. Empat kuasa besar iaitu Amerika Syarikat, Britain, Perancis dan Saudi yang mengawal persidangan ini dalam menyusun semula peta Eropah. Ketika berita hari ini, layari laman sesawang YouTube berlatih ilmu baru untuk mendapatkan lebih banyak informasi terkini. Sekian terima kasih. Okey, Tania Bayan Brian ya. Ah, cikgu berikan juga empat tepuk. Ah, okay. satu, dua, dua tiga, empat. empat. Okey, Tania ya. Jejaka hmm. pemalu ini rupanya berjaya membaca berita dengan sangat baik dan fasih sekali. Yeah. Okey, tanya Brian, cikgu bangga juga dengan Brian ya. Ah, hmm. cikgu bangga dengan kesemua anak murid cikgu pada hari ini yang berjaya menunjukkan bakat masing-masing. Okey. Uh, baiklah tapi uh, kalau kita dapat lihat eh uh, prestasi anak murid cikgu pada hari ini sememangnya membanggakanlah apabila mereka dapat membaca berita cikgu untuk kali yang pertama dengan begitu baik sekali. Betul, betul cikgu? sangat. Betul lah. sebab tu saya kata saya bangga dengan mereka. Ah uh, sangat lancar ya bacaan berita mereka tadi. Okay. Dan uh, okey. Hmm, Jadi kita baiklah. mengharapkan supaya uh, mereka jelas tentang uh, perjanjian damai hmm. uh, Paris ini melalui aktiviti di bacaan berita ini. Ya, baik. Kita berehat dulu sebentar. Kita kembali lagi selepas ini terus bersama kami dalam Didik TV KPM. TV KPM Kembali bersama Ria dalam DEDEK TV KPM hari ini untuk slot menengah atas kita nak belajar mata pelajaran sejarah Perang Dunia Pertama. Baik Cikgu Rohani, kita nak yeah. teruskan dengan Perjanjian Versailles. Yeah. Silakan Cikgu. Betul. Okey. Satu so, topik yang ketiga adalah berkaitan dengan Perjanjian Versailles. Okey. Mm -hmm. Perjanjian Versailles ini dibuat hasil daripada perjanjian damai tadi okay. ya yang telah disusun oleh kuasa-kuasa uh, besar tadi uh, kemudian terhasil perjanjian Versailles ini uh, dan kalau dilihat uh, perjanjian Versailles ini dibuat ya pada 2.8 Jul 1919 ya antara pakatan bertiga dengan Jerman sahaja ya dan aa, apa yang aa, dikenakan ya dalam terhadap Jerman dalam perjanjian Versailles ini ialah yang pertama Jerman bertanggungjawab terhadap kemusnahan akibat perang okey ha, itu dalam aa, perjanjian Versailles dinyatakan tanggungjawab Jerman ya terhadap kemusnahan akibat perang dunia pertama yang kedua Jerman perlu membayar pampasan ya, kepada pakatan bertiga. Mm Dan dinyatakan bahawa dikatakan bahawa pampasan ini adalah sebanyak 33 million dolar USD. Okay. banyak tu eh Jerman kena bayar pada pakatan bertiga. Kemudian Jerman dikehendaki menghadkan saiz angkatan tenteranya. Okey dan yang keempat Jerman perlu menyerahkan wilayah dan tanah jajahannya di seberang laut kepada pakatan bertiga. bertiga. Okey jadi inilah dia antara intipati yang ada dalam perjanjian Versailles. Dan sebenarnya jika dilihat dalam buku teks ada kat bawah tu adalah QR code yang mana pelajar dia perlu scan dan dapatkan maklumat lebih lanjut berkaitan dengan isi perjanjian Versailles ini dan cikgu dah minta anak-anak cikgu untuk scan kod tersebut dan kongsikan maklumat bersama dengan penonton-penonton di luar sana. Okey, baik ya. Cikgu buka ya pada mana-mana anak murid cikgu siapa dulu? yang nak kemukakan apakah lagi maklumat lanjut berkaitan dengan perjanjian Versailles ini. Silakan. Okey. Syar ah, Syarifah, Syarifah lagi ya. Bagus dia ya. Sentiasa mahu mendahului. Okey. Bagus Syarifah. Okey. Okey. Okay. Ah, silakan Syarifah. Pengharaman pergabungan Jerman dengan Austria. Hmm, ini antara isi lanjut ya, perjanjian Versailles hmm. di mana Jerman tidak dibenarkan untuk bergabung dengan Austria. Ya, jadi Jerman menjadi sebuah negara yang uh, lah. Ya. Dia mm. tidak boleh bergabung walaupun Austria itu adalah merupakan jiran sebelah dia. Okey, okay. bagus Sharifah, Tania, Ya, jawapan yang baik, ya, jawapan yang mantap. Ya. Okey, seterusnya siapa lagi ha, nak bentangkan? Apakah hasil dapatan? Okey, ah, ha, Siti. Siti. Ya, bagus Siti. Okey, silakan Siti. Uh, tentera Jerman hanya dihadkan 100,000 orang sahaja tanpa tentera gerahan, kereta kebal, bekalan gas beracun, kapal terbang dan kapal udara Ya, tahniah. Bagus Siti. Ya. Betul seperti yang Siti nyatakan tadi bahawa tentera Jerman ini hanya dihadkan kepada RM100,000 sahaja. Tak boleh lebih. Ya. Tak boleh ada tenaga kerahan. Ya. Tak boleh ada gas beracun. Tak boleh ada kereta kebal. bayangkan ya, ya, macam mana Jerman ini telah dihadkan kekuasaan dan kekuatan dia. Ya. Okay. tahniah Siti. Ya. Jawapan yang bagus. Ya. Okey, seterusnya, siapa lagi nak kongsikan jawapan mereka? jawapan anda, siapa nak kongsi? Brian. Uh, ah, okey, silakan. Tentera Jerman hanya boleh memiliki kapal di bawah 10,000 ton untuk kapal berperisai dan tidak boleh memiliki kapal selam. Okey, hmm. bagus. Okey, bagus Bayan, Tania. betul lah seperti apa yang dinyatakan oleh Bayan tadi bahawa tentera Jerman hanya dibenarkan memiliki had 10 ributan sahaja ya hmm. bagi kapal berperisai dan tidak boleh memiliki kapal selam ya sebab kerana kekuatan Jerman ini antara punca kekuatan adalah Jerman mempunyai kapal selam mm -hmm. yang hebat ya dan dalam perang dunia pertama ini selepas uh, persidangan damai dalam perjanjian Versailles itu dinyatakan Jerman tidak boleh lagi memiliki kapal selam okey okay. dan yang terakhir mm ha -hmm. ya, yang terakhir pastinya Ziki ada nak kongsi tak Denzig dijadikan bandar bebas yang ditakbir oleh Liga Bangsa-bangsa Bersatu. Okey, ya. bagus Ziki, Danzig ya, Danzig dijadikan sebagai bandar bebas ya yang ditakbir oleh Liga Liga Bangsa. Ha, tak ada bersatu sayang. Ah ha, tak hmm. apa ya, Liga Bangsa-bangsa. Okay, baik okay. cikgu. Ah disebabkan para murid kita dah memberikan jawapan yang tepat sekali berapakah ganjaran yang cikgu nak berikan kepada mereka berempat cikgu? Okey, cikgu berikan hmm. ganjaran pada mereka semuanya lima bintang. Ah sebab mereka berjaya mengemukakan jawapan yang tepat hmm. ya atas usaha mereka mencari jawapan di dalam kod tersebut. Okey, tahniah semuanya murid. -murid. Hmm. Okey, cikgu nak ulas sikit yang Ziki bagi tahu tadi yang berkaitan dengan pelabuhan Danzig ya cikgu ada sertakan peta di sini ha, kalau dilihat ya di sini adalah pelabuhan danzig ya ha, pelabuhan danzig pada asalnya ha, merupakan ha, di bawah kekuasaan jerman tetapi akhirnya dalam perjanjian versailles ini ha, pelabuhan danzig itu diserahkan untuk ditadbir oleh liga bangsa-bangsa ha, dan seperti yang cikgu bagi tahu tadi bahawa ha, dalam perjanjian versailles ini jerman telah kehilangan ha, wilayah dan tanah jajahan jadi kebetulan Ziki dah cerita tadi tentang denzi yang diambil oleh Liga Bangsa-bangsa. cikgu minta Ziki sekali lagi ya untuk ulas berkaitan dengan peta ini yang menunjukkan wilayah Jerman yang telah diambil ya oleh negara pakatan bertiga. Okey silakan Ziki. Baik cikgu. Kalau dilihat dalam peta tu wilayah Alsace-Lorraine telah dibulangkan kepada Perancis. Okey sini Est... ya. Ah di sini Alastair Lowin. Okey bagus. Okey lagi. Lituania, Estonia dan Latvia menjadi negara yang merdeka. Okey. Okay. Banda... Okay, Okey. Okey silakan. Okey. Panda memang diserahkan kepada Lithuania, Bosnia dan Ubaslaysia diserahkan kepada Poland. Okey. Baik, okey. Tahniah Ziki, bagus ulasan Ziki berdasarkan peta ni. Okey, cikgu berikan juga lima bintang ya, oh. berdasarkan peta ni. ah, uh -huh. seperti yang Ziki bagi tahu tadi, ya, inilah wilayah-wilayah yang telah dipulangkan ya kepada yang telah diberikan kepada pakatan bertiga ya. Antara ini adalah Upper Silesia ya telah diberikan kepada Poland. Ya. kemudian uh, Melmedy, ya. ha, Melmedy telah diberikan kepada Belgium. Okay. kemudian kita tengok lagi wilayah Posen ya, telah dipulangkan kepada Poland dan Memel, ya. Memel telah dipulangkan kepada Lithuania. Okay, inilah ya antara wilayah-wilayah yang telah diberikan kepada Pakatan Bertiga yang dikatakan tadi cikgu katakan bahawa Jerman uh, telah kehilangan hampir 13% wilayahnya kepada pakatan Bertiga ya dalam perang dunia pertama ini. Okey, baik ya. Jadi itulah yang berkaitan dengan uh, perjanjian Versailles. Okey, ada nak tanya apa-apa tak pada cikgu berkaitan hmm. dengan perjanjian Versailles ini untuk menambahkan lagi kefahaman awak. Okey. Okay. Ah, Sharifah lagi. Hmm. Wah, Sharifah ya sentiasa nak bertanya pada cikgu. Okey. Okey, sinakan. Okay. Apa pandangan cikgu tentang perjanjian syarat perjanjian Versailles yang tidak menguntungkan Jerman ni? Okey, pandai Syarifah ni buat analisis sejarah. Dia pandai-pandai kata tidak menguntungkan Jerman. tapi betul ya, sebenarnya betul ah Syarifah ya. Tania ya hasil analisis ya awak pada hari ini. Kalau dilihat perjanjian Versailles ini memang tidak menguntungkan Jerman lah. Ya, seolah-olah perjanjian ini menghukum Jerman. Ya, dan Jerman sebenarnya tidak berpuas hati dengan perjanjian Versailles ini. Dan inilah antara punca yang mencetuskan Perang Dunia Kedua 20 tahun selepas itu. Ha, 20 tahun selepas ni tercetus pula Perang Dunia Kedua. Kenapa? Akibat Jerman tidak berpuas hati terhadap perjanjian Versailles. Ya, apabila kekuatan mereka telah dihadkan, ekonomi mereka juga telah jatuh. Ha, betul ya apa yang dikatakan oleh Syarifah. Okey, bagus Syarifah. Okey. Okay. Cikgu, yeah. berkaitan dengan Perjanjian Versailles ni, adakah Jerman sendiri tidak diberikan masa untuk meneliti perjanjian tersebut, cikgu? Okey, hmm. bagus tu ya. Ha, apa pandai buat analisis nampaknya, <laughs> ya. Okey. sebenarnya Jerman diberikan masa hmm. untuk meneliti perjanjian itu selama tiga minggu. selama tiga minggu, tetapi Jerman terpaksa menerima Perjanjian Versailles ini kerana Jerman telah kehilangan kekuatan ketenteraannya. Ramai askar-askarnya yang telah hilang ataupun yang telah meninggal dalam Perang Dunia Pertama. Ya, jadi nak tak nak, Jerman terpaksa menerima perjanjian Versailles ini. Okey, itu dia. Baik, ya. bermakna selepas 20 tahun tercetuslah perang dunia, dunia kedua. kedua hasil dari tidak puas hati hmm. Jerman terhadap perjanjian Versailles. Ah Jerman juga memulakan Perang Dunia Kedua. Okey, baik. Okay. Ah, nampak gaya Ria pun memahami, Cikgu. Yeah. Dalam isi kandungan perjanjian Versailles dan saya pasti murid-murid di rumah dan juga di Google Meet eh yeah. memahami sepenuhnya isi kandungan yang terkandung dalam perjanjian ini. Kita akan berehat dahulu sebentar boleh Cikgu? Yeah. Kita kembali lagi selepas ini terus bersama kami dalam Didik TV KPM. KPM. Anda kembali bersama Ria dalam didik TV KPM hari ini untuk slot menengah atas kita nak belajar mata pelajaran sejarah Perang Dunia Pertama. Baik cikgu kita nak teruskan dengan slot kita yang terakhir pastinya bagi kesan peperangan. Silakan cikgu. Okey, baik. Terima kasih ya. Kita teruskan pada asap topik kita yang keempat iaitu kesan Perang Dunia Pertama. Okey, apa dia kesan Perang Dunia Pertama? Okey, yang pertama Okey, aguntuhnya sistem pemerintahan beraja ya di Eropah. Okey, ini kesan yang pertama. Uh, kalau dilihat ya, uh, kerajaan Jerman, sistem beraja Jerman, okey, sistem beraja Jerman ni telah untung. Okey, dan apabila uh, raja dia Kaiser Wilhelm II uh -huh. telah turun takhta untuk mendapatkan perlindungan politik di Belanda, ya dan naiklah kerajaan Republik Jerman. Okey, tamatlah sistem pemerintahan beraja di Jerman selepas Perang Dunia Pertama. Kemudian yang kedua, jiran Jerman tadi kan, Austria Hungary. Juga sistem berajanya telah tumbang apabila dinasti Habsburg, ya, dinasti Habsburg telah berakhir dan timbulnya pemberontakan di wilayah yang dikuasai. Dan yang ketiga, yang ketiga sekutu ataupun kawan kepada Jerman juga yang menjadi anggota Pakatan Kuasa Tengah iaitu Kerajaan Uthmania Sultan Muhammad yang ke-6 telah digulingkan dan digantikan dengan Kerajaan Republik Turki di bawah pimpinan Mustafa Al Kamal Atatürk. Ha, ya. Dan sistem beraja juga telah tumbang di Rusia. Okey, apabila Sir Nicholas II telah apa dia telah uh, diturunkan takhta dan digantikan dengan kerajaan komunis di bawah pimpinan Vladimir Lenin. Ya, ini kesan yang pertama, ya, iaitu untuknya sistem pemerintahan beraja. Okey, yang kedua, Okey, kesan perang dunia yang kedua ialah munculnya negara baru. Okey, apa contohnya? Ah iaitu contohnya empayar Austria-Hungary tadi telah menyebabkan wujudnya okey, negara yang baru seperti Austria, Hungary, Czechoslovakia dan juga Yugoslavia. Okey, dan perpecahan empayar Rusia telah menyebabkan munculnya negara yang baru merdeka seperti Poland, Estonia, Latvia dan juga Lithuania. Dan yang ketiga, ya, berakhirnya Empayar Turki ottomania menyebabkan munculnya negara baru seperti Iraq, Syria dan juga Lebanon, Lebanon. ya. Mm -hmm. Ya, inilah dia. Ya, kemunculan negara baru selepas berakhirnya Perang Dunia Pertama. Okey, dan yang ketiga, Okey, yang ketiga kesan terhadap negara kita. Nampaknya Perang Dunia Pertama ini juga telah memberikan kesan kepada negara kita. Walaupun negara kita tidaklah menyertai Perang Dunia Pertama. Uh -huh. tetapi ketika itu negara kita sedang dikuasai oleh British. So nak tak nak negara kita juga menerima tempias akibat daripada Perang Dunia Pertama. Okey, apa dia kesannya? Kesannya telah menyekat kebangkitan orang Melayu. Apabila Raja-Raja Melayu diminta untuk menandatangani pengisytiharan perang, di mana mereka perlu memberikan taat setia kepada British. Dan pelbagai undang-undang yang berkaitan dengan perang telah diluluskan. Contohnya, pesuruh jaya tinggi British berkuasa meletakkan negeri Melayu di bawah undang-undang tentera jika keadaan memerlukan ya. Dan yang ketiga, kesan pada negara kita apabila kemakmuran ataupun kekayaan ekonomi negeri kita, negara kita. Negara kita aa, telah dimanipulasikan oleh Britis. Ya, bagaimana dimanipulasikan ini ya apabila wang hasil biji timah dan getah digunakan oleh British untuk membiayai operasi British dalam perang dunia pertama. Ha, negara kita kan kaya dengan biji timah dan getah. Jadi hasil ekspor itu bukan dapat kepada penduduk negara kita, mm -hmm. tapi masuk ke dalam kocek vertis, digunakan oleh vertis untuk membiayai operasinya dalam Perang Dunia Pertama. pertama. Okay, jadi inilah dia tiga kesan Perang Dunia Pertama, ya termasuk kesan kepada negara kita. Okey, baik. Ya. ada sesiapa yang nak bertanyakan pada cikgu tak? Okey, berkaitan dengan kesan. Ya, jika ada yang masih tak jelas. Okey, cikgu buka pada soalan kalau ada yang nak tanya. Okey, silakan. Ziki cikgu. Ah, Ziki. Hmm. Okey, bagus Ziki. Okey, Ziki nak tanya apa? Cikgu, kenapa pemerintahan beraja Rusia juga tumbang sedangkan Rusia merupakan anggota Pakatan Bertiga? Hmm, Bagus soalan Ziki ni ya. Dia bertanya yang di luar daripada apa yang ada dalam buku teks. Ya, dia nak tahu kenapa sistem beraja dia usia juga tumbang tadi. Okey, sebenarnya kan tadi cikgu pernah menceritakan ya bahawa uh, Jerman telah menyerang Rusia dan kemudiannya sebenarnya Rusia kalah dalam peperangan dengan Jerman. Jadi apabila Rusia kalah di tangan Jerman, dia menyebabkan imej sistem beraja di Rusia ini uh, maudum, jatuh. Okay, pasukan askar-askar uh, Rusia telah hilang uh, kepercayaan kepada sistem beraja dan ketika ini ideologi komunis yang dipimpin oleh Vladimir Lenin ini uh, telah mendapat sokongan daripada golongan petani dan juga golongan menengah sehingga naiklah kerajaan Republik Komunis menggantikan sistem pemerintahan beraja. Okey, okay, okay, jelas Ziki? Jelas okay, Okey, bagus ya. Tahniah Ziki ya, soalan yang bagus. Okay. Okey. Jadi, cikgu dah sediakan satu aktiviti untuk anak murid cikgu ni iaitu kuis kilat ataupun kuis spontan. Ha hmm. cikgu saya cikgu nak minta kawiyah ya untuk menanyakan. Okey, apa sahaja soalan yang berkaitan dengan kesan perang dunia pertama kepada anak-anak cikgu ni. Ha okay. boleh tanya sesiapa saja. Boleh, saya ha. pilih cikgu. Ya. Yeah. Okey, okay. saya pilih Brian lah untuk soalan yang pertama. Adik Brian boleh berikan tiga kesan perang dunia pertama. Pertamanya keruntuhan pemerintahan belajar, kedua nya kemunculan negara baru, dan kesan pada negara kita. Hmm. Okey, tepat. Okey, tanya. Tepat ya, okay, yeah. kita bagikan lima bintang. Lima bintang Aa, Dia boleh bagi Brian. tiga tu, yeah. Okey, soalan seterusnya boleh yeah. si, cikgu? Silakan. Siapakah nama Presiden Republik Turki? Uh, mungkin kita bagi kepada Siti Nur Malina, silakan. Mazlina, silakan. Presiden Republik Turki ialah Mustafa Kamal Artatuk. -Art. Betul cikgu? Betul Tania. Tania Siti. Ingat ya, ingat yang kuat. Okey. Hmm. Berapa bintang cikgu? Cikgu bagikan lima bintang sebab betul ya. ya. Ha. Okey, seterusnya kita nak tanya Sharifah bagaimanakah cara British menyekat kebangkitan orang Melayu? Silakan. British menyekat kebangkitan orang Melayu dengan meminta raja-raja untuk tanda tangan pengisytiharan Perang Sokong dan Berita Setia pada British. Ya, hmm. betul. Tanya Syarifah. Tepat sekali. ya. Perlu menandatangani pengisytiharan perang. Ya. Okey, dan okay. soalan yang terakhir saya berikan kepada Ziki, Cikgu. Ya, silakan. Bagaimana British memanipulasi kemakmuran ekonomi negeri-negeri Melayu semasa Perang Dunia Pertama? Silakan Ziki dengan jawapan. British menggunakan wang hasil biji timah dan getah untuk membiayai operasi British dalam Perang Dunia Pertama. Hmm, Okey okay. bagus Tanya betul hmm, tepat sekali Berapakah ganjaran yang diberikan kepada Ziki cikgu Okey lima juga okey jawapan yang tepat ya apabila British Ziki mengatakan tadi British telah menggunakan bahan hasil biji timah dan getah itu oh, ya untuk membiayai okay. e operasi okey tanya Ziki cikgu kita pun dah sampai ke penghujung mungkin cikgu boleh memberikan apa keseluruhan bagi sesi pembelajaran kita pada hari ini cikgu. Okey, alhamdulillah ya cikgu rasa hari ini pengajaran dan pembelajaran berjalan dengan lancar. Cikgu berikan cikgu cak tanya kepada anak murid cikgu yang bersama pada hari ini dan semuanya cikgu berikan 5 bintang. okay? ha untuk aktiviti yang dijalankan pada hari ini. Hmm dan mungkin murid-murid di rumah juga ingin melakukan latihan untuk pengukuhan di manakah cikgu? Okey. Latihan pengukuhan itu boleh didapati melalui Sumberku mm -hmm. dalam KPM Pekaseku. Okey, adalah Sumberku a uh, okey seperti yang cikgu kata tadi dalam KPM Pekaseku dalam laman web Sumberku. Ha, ha. itu yang paling okay. penting. Jadi a yeah. murid-murid di rumah serta di Google Meet uh, terus melakukan uh, apa latihan pengukuhan eh untuk kita memantapkan lagi. Uh, mata pelajaran sejarah bagi uh, subjek kita hari ini perang dunia pertama Baiklah terima kasih cikgu Rohani sudi bersama-sama dengan Ria pada hari ini okay, dan kasih. mungkin kita nak tutup sesi pembelajaran kita pada hari ini dengan serangkap sajak daripada cikgu Okey insyaallah okay. Yeah. okay. kita jumpa lagi minggu depan uh, di uh, episod akan datang terus bersama kami dalam bilik TV KPM Assalamualaikum bye bye Usia mendabik dada Kita sokong Serbia Kita bina pakatan dalam diam Kita hancurkan Jerman yang bongkak Sehingga ia tidak mampu merangkak Tanpa sedar, akhirnya mereka yang kecundang Di tangan Jerman yang bijak Jerman pula gah berkata Kami bangsa hebat kami bangsa mulia. Tapi akhirnya Jerman tersungkur di kaki lawan. Kuasa tengah megah berkibar. Satu demi satu tanah dijajah. Bangsa hebat mencipta senjata. Bangsa lemah pula menjadi mangsa. Pakatan bertiga bukan kepalang. Banyak yang menyokong rakuskan kuasa. Empat tahun berlalu penuh dengan darah dan air mata. Itu cerita sejarah ratusan tahun lalu. Perjuangan bersenjata demi menegakkan keuntungan telah meninggalkan untuhan sisa. Hari ini, jangan dipecahkan gelas keamanan yang telah dihidangkan dalam dulang permuafakatan. Sekian, terima kasih.